kawan-kawan. Apa tu? Jom tengok, jom tengok. Yeay! Mari dengar, wahai kawan, hikayat lama berwajah baru, penuh nasihat dan teladan. Inilah pada zaman dahulu. Pada zaman dahulu. Itulah akibatnya kalau degil. Sia-sia aja kancil bagi nasihat. Bagai mencurah air ke daun keladi. Yelah, Aris faham. Eh, Aris. Lupa pula Aki. Abang, ha? Apa yang abang faham? Ah, apa yang kamu faham? Hai, bila orang bagi nasihat, dengar. Jangan degil. Macam Aris. Pandai cucu Aki ni. Eh, kau nak ke mana tu? Mehlah makan rambutan. Tak nak lagi. Aris lapar. Nak makan nasi. Harapun. Abang tu lah. Tak ajak Aki? Aki pun lapar juga. Jangan lupa subscribe channel YouTube kita orang.